السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الله تعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس. wa bayyinatin minal huda wal furqan. Kan kita minta pakai kolam mic boleh. Lebih kuat sikit. Mai saya pegang. Ha? Dah buka dah. Buka. Okay. Alhamdulillah kepada semua ahli-ahli jatuh kuasa masjid, tuan-tuan pegawai-pegawai masjid, muslimin dan muslimat. Mudah-mudahan Dirahmati, diberkati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Bila sebut tentang penurunan Al Quran, yang kita sebut sebagai nuzul Al Quran, nuzul itu maknanya penurunan Al Quran, nazala yang zilu, nazala maknanya turun, turun Al Quran. Maka Allah sebut di dalam surah Al-Qadr Inna anzalnahu fi lailatul qadr wa ma adra kama lailatul qadr Jadi dalam surah Al-Qadar itu Allah Taala sebut bahawa diturunkan Al-Quran pada malam Al-Qadar ataupun kita sebut Lailatul Qadar tetapi kita di Malaysia ni pula menyambut nuzul Quran pada 17 Ramadan dalam Quran kata Lailatul Qadar berlaku pada 10 Nabi kata 10 malam terakhir Allah kata Al-Quran turun pada Lailatul Qadar Okey Lailatul Qadar itu Rasulullah kata kebiasaannya carilah dalam 10 malam terakhir. Yang kita sambut nuzul turun Quran cuti nuzul Quran 17 Ramadan. Jadi seolah-olah ustaz ada pertentangan tak sama pula. Lailatul Qadar selalunya 10 malam terakhir. Al-Quran diturunkan 10 malam Al-Quran diturunkan pada 10 uh, pada malam Al-Qadar tetapi kita sambut pula nuzul al-Quran pada 17 Ramadan Sebenarnya tuan-tuan, Al-Quran bukan turun sekali. Al-Quran itu diturunkan tiga kali. Daripada Luh Mahfuz. Kemudian turun kepada Baitul Izzah. Kemudian turun ke langit dunia ni sampai kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tiga kali bentuk penurunan. Sekaligus turun ke Baitul Azzah Daripada Luh Mahfuz Yang itu yang diturunkan pada Malam Al-Qadar Sepuluh malam yang terakhir itu Malam Al-Qadar Yang turun kepada Nabi Muhammad Daripada Jibril AS Pada 17 Ramadhan Jadi Di mana ada perbezaan dia Tak ada beza Betul tu Allah Ta'ala kata Al-Quran itu turun pada malam Al-Qadar. Betullah daripada Luh Mahfuz pergi kepada Baitul Izzah. Diturunkan pada malam Al-Qadar. Daripada Jibril turun pada Nabi Muhammad bermula bila? Bermula pada 17 Ramadhan. Yang kita sambut hari ini Nuzul Al-Quran 17 Ramadhan. Jadi tak ada apa-apa masalah yang selalu bagi masalah orang yang tak mau dia guna tak mau belajar tak mau mengaji bila dia tak mau mengaji dia mula petikan no petikan ni petikan macam-macam bentuk petikan sebab tu bila kita ni menuntut ilmu dia membuang kejahilan dia menutup kejahilan bila kita tak mengaji kita tak belajar kita akan membesarkan pula kejahilan tu baik tuan-tuan yang saya hormati Al-Quran. Hari ni kita cerita bab Quran, mana dia Quran tu? Mana dia Quran? Kak Leha kalau tak pandai baca Quran, mohon Kak Leha oi. Tadi saya pergi masjid Sungai Pinang tadi, Allah. Geng tadarus Quran saja baju warna lain-lain. Hak tahun lepas warna lain, hak tahun ni warna lain. Geng tadarus Quran. Belum masuk lagi tuan-tuan Pengajian Al-Quran punya banyak Di masjid ni pun ada pengajian Quran Kalau kita kata saya tak pandai baca Quran Ustaz bohong Kenapa tak masuk kelas? Tu Imam boleh mengajak Ustaz boleh mengajak Ustaz Din boleh mengajak Imam Dolah boleh mengajak Imam Mahdi pun boleh mengajak Mainlah mengaji dia kata saya malu ustaz. Kalau malu mengaji dengan isteri. Lagi malu ustaz tak ada pasal saya. Kalau begitu mengaji dengan anak cucu tak mau saya. Buat apa kita ni ustaz tua-tua nak mengaji malu kat orang. Alah-alah menyeluk berkasam, biar sampai ke pakai lengan ustaz. Alah-alah tak boleh mengaji biar sampai mati Eh? eh tak boleh cakap macam tu. Kena mengaji bang. Dalam televisyen ada kelas pengajian. Ada Quran hour, ada Quran time ada kelas tajwid sejak bila dalam TV ni sejak kita muda sejak kita kecil sejak kita belum beranak yang mengajak dia Allah yarham Ustaz Hasan Azhari saya duk ingat ni kecil-kecil tuan-tuan dah je dua je satu duk dengar dia duk, mengajak lah hak jadi anak murid dia isteri dia sampailah dia tua tuan-tuan duk mengajak lagi tiba-tiba kita cakap saya tak pandai tak kena Al-Quran ni pula tuan-tuan yang kita duk baca sekarang ni bukan setakat Al-Quran tu senyap Al-Quran sekarang boleh mengeluarkan suara melalui apa? melalui pen dia tekan saya isyarat ayat maka ayat tadi akan dibaca oleh Qari boleh baca Al-Quran hari ini boleh didengar 24 jam dalam YouTube dalam handphone kita Al-Quran hari ini boleh belajar dengan kaedah pantas nama dia Iqra' Nama dia berdadi Nama dia Qiraati. Tak macam dulu dah. Nak dapat mengaji Quran tu lambat. Alik dati alik bawai alik dapan u. A-I lambat nak dapat. A-I u tu pun lambat. Sekarang tak payah hijau dah. A-I u. Babi bu. Terus jalan je. Dan Al-Quran ni pula sekarang. Kak tak payah nak ingat hukum dah. Ingat warna je sekarang. Warna merah, tak dengung warna hijau dengung warna biru pak harakat warna kuning enam harakat dulu malah masuk kelas Quran pak kena ingat nama hukum ha ni nama apa kak leha nama ma ha tak apalah -apa saya sebut sikit mak lazim mak lazim lah sebut habis ustaz tu sebut mak lazim kalimah musaqal sampai ke sudah dia tak boleh ingat sekarang ni kita baca Quran, Quran kita ada warna, Quran kita ada tajwid, Quran kita ada makna, Quran kita ni dipermudahkan sampai orang buta boleh baca Quran sekarang. Saya mula mengajar mahat tafiz tahun 1992, 1993. 92 93 saya mengajar sekolah tahfiz ada satu orang buta, pelajar saya buta, umur 13 tahun. Macam mana dia boleh hafal Quran? Dia ulang balik tip tip Quran tu. Dia ulang, rewind ulang, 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 sambung baca. Dia dengar tu sampai nak putus tali tip tu. Punya gigihnya tuan-tuan nak hafal Quran dengar daripada keset sampailah pihak pusat Islam hantar dekat sekolah kami Quran brail barulah dia boleh baca tuan-tuan saya duk tengok macam manalah hang baca brail dia aku tak boleh baca dia boleh baca Allahu akbar mata gelap tapi hati terang kita kadang-kadang mata celik hati pula gelap ni yang takut tuan-tuan yang saya hormati Al-Quran yang kita duk baca sekarang ni dia mudah semua dengan cantik ada Al-Quran besar ni baru ni ada satu yayasan main sedekah kat sekolah saya Al-Quran besar meja berat dia 7 kilo yang tu kalau timpa kaki tu imam mau bengkak seminggu kena pula tu imam tu ada gaut hmm, tak pergi masjid sebulan berat dia 7 kilo dia kata ustaz nanti boleh pakai masa semayang terawih boleh buka saya duk sah nombor empat saya nampak lagi tulisan tu tu dia punya besar tu tuan, tuan punya besar kalau Mak Ngah kata Mak Ngah tak boleh baca Quran tulisan dia halui bohong ada Quran besar meja Mak Ngah Mak Ngah tak boleh lah baca Quran awak tak boleh baca Quran tak ada siapa nak ajak Mak Ngah oi. sekarang Jekof ada Guru Kafar ada Ustazah sekolah rendah ada Ustazah sekolah agama rakyat ada kalau kita kata di hari kiamat, Allah tanya, Pak siapa hang tak boleh baca Quran? Tak ada siapa ajak? Bohong. Pembohong. Ustazah punya ramai. Ustaz punya ramai. Ustaz yang mengajar online ada. Ustaz yang mengajar melalui Facebook ada. Pak eh, siapa? Ustaz saya tak ada duit. Yuran sebulan seratus. Ada ustaz yang mengajar free. Saya baru ni pergi perkin Mengajar Quran free mai mengaji sini percuma eh bukan perkim tu untuk mualaf ke ustaz dak ah, hak tak mualaf pun pergi hak maklak pun pergi kita hari ni faham perkim tu untuk mualaf dak ah. bunya banyaknya tuan-tuan sepatutnya kita jadi hamba Allah yang bersyukur sebab apa al-Quran dimudahkan untuk dipelajari al-Quran dimudahkan untuk dibaca kenapa ustaz cakap macam tu? Saya cakap macam ni sebab dulu zaman Nabi dulu kalau kita pakai al-Quran hak zaman Nabi punya tulisan tak tahu apa orang dalam masjid ni yang boleh baca. Dia bukan sambung bang oi, alif lam. Satgi dia sambung hak tak. Dia sebatang huruf macam huruf paku tu, macam paku huruf dia. Satu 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 titik tak ada baris tak ada tanwin tak ada waqaf tak ada hamzah wasal tak ada asalnya Quran tu tak ada baris tak ada apa O apa Quran tu tak ada baris Ustaz? sebab al-Quran itu diturunkan dalam bahasa Arab dan nabi muhammad orang arab sahabat nabi pun orang arab mereka boleh baca tulisan tu sebab itu adalah bahasa mereka bila sebut itu bahasa mereka mereka faham tulisan tu maka tak payah berbaris di mana saya boleh tengok quran tu ustaz ada di muzium di mana pertama ada di muzium di turki jadi kalau kita rajin, pilah melawat Turki. Doa-doa lah tak gempa bumi. Saya pergi pergi gempa bumi pula. Ha, pergi melawat di Turki. Tengok muzium. Jubah Rasulullah. Jubah anak Rasulullah. Nama Siti Fatimah. Kita hari ni perasan pakai jubah ni bagus sangat dah lah. No? Nah, macam saya, Ustaz pakai jubah longgak. Depa duk pakai ketak-ketak apa? Jubah tapi ketak nampak alok sepeda lah. Hak mak ngah pakai tu pun ketak lagi mak ngah. Eh. Ha? Mak ngah tak tengok lagi jubah anak Nabi. tu dia punya kembang. Memang tak nampak shape... Memang tak nampak bentuk badan. Memang tak nampak apa. Hak kita rasa kita pakai ni kembang habis dah Dia ada lagi. Sampai sekarang duk ada lagi kasut Rasulullah, serban Rasulullah. Ada lagi jubah anak Rasulullah, pakaian Rasulullah. Sampai rambut Rasulullah ada lagi dalam botol. Jadi hak mana ada duit kita simpan-simpan, ajak anak pi Turki. Tengok apa dia? Tengok Quran hak zaman Nabi punya. Saya tak boleh baca tuan-tuan, tengok huruf dia satu-satu pisah-pisah-pisah Allah. Habis tu ustaz macam mana al-Quran hak zaman Nabi ni boleh bertukar mai Quran hak zaman kita? Ah ha, tu yang saya suka bila ada orang kata ustaz saya ni nak ikut hak Nabi punya. Hak mazhab-mazhab saya tak mau. Saya suka orang dengar orang cakap macam tu. Saya kalau boleh ustaz nak ikut hak Nabi ya, hak mana hak bukan Nabi saya tak mau ikut. Kalau gitu jangan ikut Quran ni. Quran ni bukan Nabi tulis ni. Quran ni zaman Abbasiyah, zaman Osman, zaman Umayyah punya tulis ada baris. Beratih tahun lepas Nabi mati baru dia pun tulis baris. Tu saya ikutlah yang ni ambil Quran yang asal hampir Turki, hampir stek kat sana. Pandai cakap saya nak ikut hak Nabi, hak ulama-ulama saya tak mau ikut. Hai ingat hang boleh ikut Nabi tanpa melalui ulama. Ulama tu lah yang membariskan Al-Quran. Dialah yang meletakkan huruf, meletakkan titik pada Quran. Dengan sebab tu hang boleh baca. Kalau tak ada hang tak boleh nak beza mana dal, mana zal, mana ra, mana zai, mana sin, mana shin, mana sad, mana dad, mana ta, mana za. Jadi asalnya macam mana Ustaz? Asalnya tuan-tuan ada dua naskah Al-Quran. Mula-mula al-Quran tu macam mana bentuk penurunan pada Rasulullah? Baik. Yang pertama Rasulullah mendapat wahyu di dalam mimpi Rasulullah. Maka sebab itu di antara sifat kenabian pada nabi-nabi dan rasul ialah mimpi. Mimpi tu salah satu cabang sifat yang ada pada nabi. Sebab tu mimpi nabi ni betul. Nabi Ibrahim mimpi semelih anak dia. Ha, betul. Jangan abang-abang pula mimpi semelih anak. Besok lepas subuh tu dia. Mak eh, ayah mimpi semelih anak semalam ni. Jangan buat hal tuan-tuan, pulih mai lagi kot. Kita bukan nabi. Yang hak nabi ni dia dapat wahyu, dia tidur pun tuan-tuan, dia bukan tidur macam kita. Kita ni tidur mati. Nabi dak Allah turunkan wahyu dia Allah jaga pada dia satu yang kedua Jibril datang kadang-kadang Jibril datang buat turun ayat Quran menyerupai orang laki-laki kadang-kadang Jibril datang pada Rasulullah dalam bentuk yang dia asal ikhra' bismi rabbika allazi khalaq Nabi tengok dia dalam keadaan yang macam mana kemudian datang main peluk dia dan yang paling memerikkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-Quran tu turun bunyi dia nak turun tu bunyi macam loceng yang digoncang maka kala yang jenis tu turun nabi ni sampai berpeluh menahan beratnya al-Quran yang nak diturun lalu Rasulullah hafaz Rasulullah hafaz Rasulullah ingat Rasulullah bacakan pada sahabat dan tiap-tiap Ramadan Jibril akan datang menyemak bacaan Rasulullah. Setiap tahun datang semak bacaan Nabi tu yang kita nama tadarus, itu. meniru perbuatan Nabi dengan malaikat Jibril alaihissalam. Dan pada tahun akhir Nabi Muhammad, tahun baginda wafat, Jibril datang cek dua kali Al-Quran yang Nabi hafaz. Kemudian bila Nabi Hafaz Nabi suruh sahabat-sahabat hafaz. Siapa sahabat yang paling kuat menghafaz? Sayyidina Abu Bakar. Sayyidina Umar. Sayyidina Usman. Sayyidina Ali. Ini semua kaki hafaz ni. Abdullah bin Zubair. Bilal bin Rabah. Zaid bin Harithah. Ha, mereka ni adalah orang yang kuat menghafaz. Dan sahabat-sahabat lain lagi ni tuan-tuan. Kemudian, dilantik pula orang untuk mencatat Al-Quran. Siapa dia tukang tulis? Yang pertama Khalid Al-Walid. Dia tukang tulis Al-Quran. Lagi Muawiyah bin Abi Sufyan. Dia tukang tulis Al-Quran. Lagi siapa dia? Zaid bin Harisah. Usama bin Zaid. Ini semua ni tuan-tuan ni. Semua ni adalah tukang tulis wahyu. Abdullah bin Zubair dan sebagainya. Maka mereka tulis di mana? Mereka pun tak ada komputer macam kita. Pertama, mereka tulis dekat kulit kambing. Tulis dekat kulit kambing. Tulis. Dua, tulis pada daun-daun kurma, batang-batang kurma. Tiga, ditulis pada tulang-tulang binatang. Yang binatang tu dimakan, disemelih, dimakan. Kemudian tulang dia bersih, ditulis ayat Quran. Maka dikumpulkan benda ini disimpan di rumah Rasulullah Ada Nabi simpan benda ni Kemudian bila Nabi Muhammad wafat Disimpan oleh um, Abu Bakar Bila Abu Bakar wafat disimpan oleh Umar Bila Umar dah tak ada disimpan oleh anak Sayyidina Umar Isteri Rasulullah Hafsah binti Umar Ini asal ini. Kemudian bila Abu Bakar naik jadi khalifah berlaku peperangan nama dia peperangan Yamamah berlaku peperangan ni kenapa ustaz orang Islam murtad mereka tak mau ikut ajaran Islam sebab nabi dah wafat kami tak nak lagi dulu kami ikut sebab nabi ada lah kami tak mau ikut murtad Nombor dua, sebab apa? Sebab tak nak bayar zakat. Kami tak nak bayar zakat. Yang ketiga, sebab apa? Ada Nabi palsu. Ada nama Sajjah. Ada nama Musallamatul Kazab. Penipu Nabi Maka Abu Bakar menyiapkan pasukan dia untuk memerangi golongan ini. Yang menjadi pengkhianat. Akhirnya bila berlaku banyak kali pertempuran, sahabat-sahabat Nabi yang menghafaz Al-Quran ramai yang meninggal dunia. Bila sahabat Nabi ramai meninggal kerana peperangan tadi, Umar Al-Khattab jumpa Abu Bakar. Dia kata wahai Abu Bakar, orang yang hafaz Quran, sahabat-sahabat Nabi ramai yang dah terkorban. Apa kata Al-Quran itu kita kumpulkan balik, kita susun, kita tulis elok-elok, kita perbanyakkan dia. Sebab aku bimbang apa akan berlaku pada orang yang akan datang kalau Al-Quran tidak ada. Apa jawab Abu Bakar? Gunung tu, gunung tu kalau kamu suruh aku pindahkan tempat lain, memindahkan gunung itu lagi senang daripada aku nak menulis Al-Quran. Sebab apa? Sebab Nabi Muhammad tak tulis dalam sebuah buku mushaf. Nabi Muhammad dia suruh kita hafal. Nabi Muhammad hanya suruh kita hafal kemudian dia tulis atas tulang tu simpan dekat dia tulis atas pulpah kurma dahan kurma simpan dekat dia mana dan Nabi suruh bukukan aku tak berani buat. Aku tak berani. Cukuplah kita ni hafal. Besok dia suruh anak dia hafal. Cucu dia hafal. cicit dia hafal. Sampai bila hafal. Setelah beberapa lama berlaku. Abu Bakar panggil balik Omar. Aku dah fikir mendalam apa cadangan kamu. Dah sampai masanya kita. Menulis Al-Quran. Mengumpul Al-Quran. Dipanggil sahabat-sahabat Nabi penulis Al-Quran. Bawa mari apa yang kamu tulis Kumpulkan dengan apa yang ada di rumah Nabi ini tuan-tuan Kemudian Dicetak ataupun ditulis Jadi 6 buah Al-Quran Siapa tukang tulis dia? Zaid Usamah bin Zaid Tukang tulis dia Zaid bin Ziyad Tukang tulis dia Mari duduk tulis tuan-tuan Disusun Al-Quran Mengikut yang Nabi cakap Surah ni surah pertama Surah ni surah kedua Tuan-tuan jangan -tuan duk tikai. Surah pertama Al-Fatihah. Surah kedua Surah Al-Baqarah. Surah lembu betina. Apa surah lembu betina? Bola surah Muhammad hanya dengan duk tikai. Hang tak ada zaman tu. Dah dah kata Al-Baqarah, Al-Baqarah. Disusun ayat demi ayat, ayat demi ayat jadi enam buah dihantar kepada kota-kota besar pada masa itu di Basrah dihantar di sana dihantar sana dihantar supaya ada asasnya kemudian tuan-tuan yang saya hormati bila berlaku pembunuhan Sayyidina Umar naik Sayyidina Osman Al-Quran yang tadi disimpan di rumah Hafsah Islam di zaman Sayyidina Umar berkembang ni yang Nabi Muhammad mimpi Nabi Muhammad mimpi dia mentakwil satu mimpi orang Nabi tanya siapa ada mimpi mai aku takwilkan maka dia pun mimpi dia kata Rasulullah saya ni mimpi ambil ayak cedok daripada telaga bila saya angkat timba tu bocor bocor banyak kemudian saya ambil timba lain ha timba ni elok ah tak ada bocor apa lagi banyak besar bila saya tarik tu kecil bila naik di atas timba tu jadi besar Abu Bakar kata dekat Rasulullah Ya Rasulullah boleh tak aku takwilkan mimpi ni ha, tuan-tuan baca ni bagaimana Rasulullah mentakwilkan mimpi maka yang air yang naik tadi ni tuan-tuan timba tu jadi bocor banyak yang timba nombor dua naik kecil bila naik-naik-naik di atas jadi besar ayak jadi banyak mimpi Baru mereka nampak takwil Nabi itu. Di zaman Abu Bakar menjadi khalifah. Islam ni menghadapi pepecahan daripada dalaman. Orang banyak murtad. Seolah-olah timba tu bocor pekat keluar. Tetapi di zaman Serina Umar. Timba yang nak masuk dalam telaga tu kecil. Bila naik di atas jadi besar. Di zaman Serina Umar. Islam jadi berkembang. Bila Islam jadi berkembang Sampai ke mana Ustaz? Mesir Lagi Hampir ke Eropah Lagi Ke Baghdad Nu sampai ke Baghdad Ustaz. Sampai ke wilayah-wilayah Dah pergi ke Afrika dah. Sampai ke negara Yaman dah. Sampai ke Basrah Negara pelabuhan bila negara pelabuhan tuan-tuan orang masuk kapal dagang ni macam-macam bangsa mai, masuk Islam. Akhirnya depa tak reti baca Quran. Sebab bukan orang Islam daripada orang Arab saja sekarang. Orang Islam daripada Eropah. Orang Islam daripada Asia. Orang Islam daripada Hindustan dah mari banyak dah. Timbul masalah macam mana nak baca Quran ni kami tak reti bahasa Arab maka masa itulah Sayyidina Uthman pertama dia buat penulisan Al-Quran supaya orang semua boleh baca diambil daripada riwayat Hafs an Asim dituliskan dia <tuh> maka dituliskan Al-Quran untuk orang senang baca dalam tulisan yang semua orang boleh baca nama dia resam Uthmani yang sekarang kita duk baca tu diperbuat oleh Sayyidina Osman zaman dia orang ambil apa yang dia perintah orang namakan dia Resam Usmani dihantar di seluruh dunia bila datang pemerintahan seorang demi seorang tuan-tuan ulama-ulama mula berfikir memang Resam Usmani ni huruf dia dah cantik sambung semua dah tapi orang tak boleh nak baca lagi orang kena belajar betul-betul maka datang pula ulama-ulama disuruhnya cari jalan macam mana nak bagi orang senang lagi baca selain daripada resam Usmani maka mereka kata apa kata kita bubuh titik ba ada titik ta ada titik sa ada titik sebab sebelum ni ba tak ada titik ta tak ada titik sa tak ada titik macam mana nak baca Quran Akhirnya ba diberi bawah titik. Ta dibagi dua titik. Sa dibagi tiga titik. Satu, dua, tiga. Keedah. Penitikan Al-Quran. Dua. Kalau dua huruf. Huruf pertama tak ada titik. Huruf kedua ada titik. Dal yang pertama tak ada titik zal ada titik ra tak ada titik ra nombor dua ada titik nama dia zai sin tak ada titik selepas sin shin tiga titik dia baru nanti sod tak ada titik lepas sod dia bubuh dot ada titik satu to tak ada titik za ada titik satu oh baru senang baru senang Ya Ada dua titik di bawah Ba Ta Sa Ya Tiga ni sama ni Ba Ta Sa Ya Sama ya Ba satu titik Ta dua titik Sa tiga titik Ya titik bawah Kemudian datang pula ulama yang membariskan Al-Quran. Tadi dia bubuh titik. Lepas ni dia mula bubuh baris. Engkau letakkan baris di atas. Tak macam ni atas tak di bawahnya ni tak depan macam tu akhirnya bolehlah orang baca babibu kemudian baru datang tulisan berwarna makcik Al-Quran yang warna-warni ni bukan baru makcik zaman dulu adalah 138 tahun lepas Nabi wafat mereka warnakan dia supaya orang senang baca akhirnya tuan-tuan wujudlah Al-Quran yang serba boleh dibaca dengan mudahnya ulama ni bubuh tanwin ulama ni bubuh sabdu ulama ni dia bubuh hamzah wasal ulama ni dia bubuh alif fathah alif yang bengkok tu lama-lama senang mari zaman kita sekarang dia boleh membaca qiraat wadhuha kalau nak baca qiraat wadhuha wal laili idza saja boleh kalau tak nak baca qiraat walaili idza saja kalau nak baca qiraat walaili idza saja wa aqimus solat wa atuzzaka fa siapa dia tulis ya dia tulis wow. akhirnya semua qiraat ada 10 qiraat ada 7 qiraat yang popular semua boleh baca al-Quran nama dia resam usmani sebab tu tuan-tuan kalau kita baca al-Quran dengan qiraat senang tuan-tuan ada orang kata huruf ni tak dibaca tapi kenapa ditulis? Huruf ni tak ada dibaca tapi kenapa ditulis? Dia ditulis pak cik sebab nak memudahkan kiraat lain baca. Memanglah pak cik tak boleh baca waddu haya salah waddu ha. Eh tu ya tu ada. Ya tu rumah panjang untuk hamzah patah tu. Dan satu lagi untuk kiraan orang lain Kalau dijumpa ya macam tu Waduh hai. Kan senang Tuan-tuan yang saya muliakan Berapa banyak pahala yang dapat Kepada orang yang membanyakkan Al-Quran Kepada orang yang membariskan Al-Quran Kepada orang yang memberi titik pada Al-Quran Yang memberi wakaf pada Al-Quran Berapa banyak pahala tuan-tuan Hanya Tuhan sahajalah yang mengetahui macam kita ni ustaz Kita pandai-pandai beranak-beranak Dah pandai baca dah Quran Pahala apa yang saya boleh dapat ustaz Pahala mewakaf Al-Quran Dia termasuk tujuh pahala yang Berpanjangan walaupun kita Dah mati Apa dia pahala yang berpanjangan Walaupun kita dah mati Sedekah jariah Lagi Ilmu yang dimanfaatkan Lagi doa daripada anak yang soleh lagi Al-Quran yang kau wakafkan Al-Quran yang diwakafkan lagi tempat menunggu orang di tepi jalan tu tu wakaf tu tepi jalan tu tunggu bah tunggu teksi pahala berpanjangan sungai longkang parit yang engkau alirkan ada di kedah tu Dulu orang besar Kedah lu buat terusan di Kedah. Dengan sebab dia buat terusan tu orang boleh buat padi sampai lah berpanjangan pahala dia. Jalan yang dia bagi tu. Tuan-tuan, kita ni duk jalan kampung, rumah kampung. Mana ada orang buat jalan dalam kampung PLB tak buat lah. Tapi kita buat jalan kampung kita. Kita benarkan 10 kaki, 13 kaki tanah kita buat jalan sampai sekarang orang duk pakai lagi jalan yang kita buat pahala dia berpanjangan subhanallah jadi akak-akak kalau kita tak boleh nak hafal Quran kita boleh dapat pahala yang berpanjangan ambil al-Quran pi bagi dekat budak tahfiz saya waktu saya hafal Quran dulu waktu saya belajar dulu tuan al-Quran pun dalam poket Ni. Naik bah bola pokit. Naik kereta api bola pokit. Duk lambas baca Quran kecil. Setengah handphone ni. Jenuh tengok. Budak-budak saya pun pakai juga Quran tu. Saya kata, oi. Susah pakai hak tu. No. Hak makcik, pakcik duk wakah tu. Hampir pergi ambil, pergi baca. Quran besar-besar ni. Nampak baris, nampak atas, nampak bawah. Taklah salah hampir baca. Nak menghafaz, saya kata, kena pakai Quran besar nak mengulang boleh pakai Quran kecil budak-budak sekarang ni dia malas bawa Quran besar-besar dia suka bawa Quran kecil nak menghafal mana boleh tengok Quran kecil Quran besar tengok betul-betul adik-adik kalau sini nak menghafal Quran petua apa saya bagi saya bagi petua saya tak saya duk buat setengah muka surat Al-Quran tu setengah tu bila saya nak apai saya akan ulang sebanyak 40 kali masa tu mana ada handphone handphone tak ada duduk dia dia TV duduk di sekolah mana ada TV di asrama maka saya duduk situ belah kanan tak tengok belah kiri tak tengok saya baca ya 40 kali letih Ustaz Lepas zuhur Sebelum zuhur Sepuluh kali Sebelum asar Lepas asar Sepuluh kali Maghrib Sepuluh kali Isyak Empat puluh kali Cukup Zuhur Asar Maghrib Isyak Sepuluh sepuluh Empat puluh Lepas semayang Isyak Saya mula hafal Quran Lepas makan Pukul sembilan Lepas Isyak Mula hafal Quran Hapa balik apa yang saya baca tadi. Nampak dalam mata saya ni. Pejam mata pun nampak. Pukul 2 pagi tidur. Nanti bangun pukul 5. 5.30 mandi. Pergi masjid. Semayang sunat. Baca balik apa yang hapai tadi. Apa yang hapai pukul 9 tadi. Boleh bawa dua rakaat. Semayang sunat subuh. Masuk kelah pukul 8. Boleh hantar depan ustaz pejam mata baca depan dia tak tengok Quran jadi adik-adik yang mana nak hafal 40 kali dengan syarat apa tumpu jangan duk baca alif lam mim sur, kita kitabun zila ilaiyah macam tu tak mau nampak betul-betul tu walaupun surah tu kita dah hafal tetap kita tengok dia tak putus InsyaAllah tuan-tuan Dia boleh ingat Saya Tiap-tiap hari insyaAllah Alhamdulillah Masa itu saya hantar Satu hari sehelai Hantar pada ustaz Suruh ustaz semak Ustaz semak tu nama dia Tasmik Sehari selai sebulan. sebulan Sebulan sejuzuk Dua tahun habis Tiga tahun clear Jadi insyaAllah ada juga makcik-makcik cuba buat cara yang saya buat tu. Masuk hospital darah tinggi. Dia cuba nak hapai umur 60. Nak hapai juga lah lah naik darah tinggi. Jadi kak tak payah hapai. Mudah mudah-mudah boleh lah hapai. Toto menyekit banyak pula baca Quran sudah. Berat nak hapai. Tak ingat berdosa. Tak ingat berdosa. Lupa berdosa. Allahu Akbar. Kalau akak nak hafal, silakan Tapi kalau kita dah berumur Dah tujuh puluh semua ni Hapai mana surah Hak boleh hafal lah Al-Kahfi Satu sepuluh Al-Muq Waqiyah Jadi juga Tapi kalau akak nak hafal juga Terpulang Saya mereka buat Buat-buat-buat Ha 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 Pengsan tu Darah tinggi naik Nak kena ingat Tidur malam tak cukup Mana cukup Duk kena hafal Quran ni hapai satu nak ingat yang lama tu satu nak ingat tu yang payah nak hapai senang sejam boleh hapai lah satu muka surat baik tuan-tuan yang saya muliakan <coughs> Al-Quran tu apa Ustaz? Al-Quran tu nama Al-Quran tu saja tuan-tuan berpuluh-puluh nama ada yang kata Nama Al-Quran yang paling rendah 90 nama Lebih daripada itu lagi Al-Quran, Al-Furqan, Al-Kitab, Al-Shifa, Al-Rahmah, Al-Barakah, Al-Mubarakah, Al-Nur Wih banyaknya nama Al-Quran Kenapa Al-Quran banyak nama? Sebab Allah sebut dalam Quran macam itu Tilka ayatul kitab telka ayat oh banyaknya alkitab alhakim banyak dua kenapa alquran banyak nama sebab orang arab punya perangai semakin banyak nama orang itu orang tu semakin bagus nabi muhammad ada 200 nama 200 lebih yang kita hafal muhammad ahmad kita tak hafal yasin kita tak hafal toha kita tak apa Al-Muqaffi Ni nama-nama Rasulullah ni Ada dua ratus nama Orang Arab punya style Lagi bagus Lagi banyak nama Tuan-tuan ada apa nama Hak tu Rusli-Rusli Tu pun belah siang Belah malam Rus Tak pernah faham-faham Tak faham sudah Siang Rusli Malam Rus Haa buat tuan-tuan eh, Jadi Kalau Kak Leha ni Ramai orang kenal dalam kampung ni. Uh, tu siapa tu? Leha. Eh bukan Zaleha ke? Zaleha pun dia juga. Leha pun dia juga. Eh bukan dia tu Mak Mak Ngah. Mak Ngah pun dia juga. Dekat 40 nama nama dia. Mak Ngah bagus lah orang tu. Al-Quran ada beratus nama tuan-tuan. Al-Quran tu apa Ustaz? Ah, Allah kata dalam Quran Al-Baqarah. Allah kata Al-Quran tu Hudah. Allah kata Al-Quran tu syifa Allah kata Al-Quran tu rahmah dia petunjuk dia rahmah dia ubat dia furqan wui banyaknya baik tuan-tuan nak apa? Uh, baru ni saya jumpa dengan satu penyanyi ni. lah tak jadi penyanyi lah. sekarang jadi ustaz Alhamdulillah panjang janggut dia saya pula dulu ustaz sekarang penyanyi. Terbalik tuan-tuan. Tu pun salah satu tanda-tanda kiamat Hak penyanyi jadi ustaz, ustaz jadi penyanyi. Saya tanya dekat dia sekarang buat apa? Sekarang dia bawa orang pergi umrah, mutawif. Dulu rockers ye yeah, ye. Yeah. Sekarang buat mutawif, labbaikallahumma labbaik. Nampak tak Allah bagi hidayah? Yang saya ni, dulu ustaz, sekarang pula, di matamu, Allah tarik hidayah orang tu. Jadi roker saya. Dia kata dekat saya, kalau manusia mengukur kejayaan dengan wang, wang ni lambang kejayaan, aku kaya, aku banyak wang. Dia kata, ustaz, gaji dia dulu lima angka, enam angka, ustaz. Tapi hati tak pernah seronok Hati tak pernah puas Dan tak pernah cukup Nak apa pun dapat Tapi hati tak pernah seronok Tuan-tuan yang saya muliakan Saya kata dekat dia Banyak uang lah bagus Tapi gunakan dia Untuk bantu agama Allah Jangan duk ceramah. Tuan-tuan, uang banyak tak guna. Uang banyak tak guna ni dunia. Dunia. Kalau dunia janganlah ada tabung. Mulah buat lu tabung tak ada Dunia Allah. Tapi tabung eda. Tapi bila kita ajak jadi kaya, dunia. Memang tabung tu kita tak dalam store. Kalau kita tak ada duit, macam mana nak sedekah? Allah suruh sedekah. Kalau kita tak ada duit, macam mana nak bayar zakat? Allah suruh bayar zakat. Tuan-tuan tahu umrah hak tahun ni. Ni bulan Ramadan ni. Berapa ribu? Dua orang, satu ribu. Hak pergi umrah. Empat orang, belas ribu sebilik. belas ribu. Mangah nak pergi umrah, satu ribu. Nah, Allah Ustaz, oh, ini elektrik pun tak bayar hari ni. Ha, ah, sudah. Haji, berapa ribu? Sik baik ada ke subsidi? Tak ada subsidi? Allahuakbar Ni, kipas ni, berapa ribu tuan naik pengurusi, timbalan pengurusi? Tak ingat? 20 ribu. Duit tu. Ekor? Elektrik? Sebab tu saya kata, janganlah hajar orang benci duit. Janganlah hajar orang benci dunia. Janganlah hajar orang tak suka dunia. Sebab itu Imam Al-Ghazali sebut, dunia yang dibenci, ialah dunia yang tak ada faedah. Dunia yang kita tak mau ialah dunia yang menyusahkan kita di akhirat. Ha, nah, yang tu aku tak mau. Tapi dunia yang boleh tolong aku di akhirat, aku ambil. Dia buat bisnes Makanan halal Bukankah bagus? Buka posa orang Islam makan makanan halal Roti orang Islam buat Biskut orang Islam buat Kurma orang Islam yang uruskan Daging orang Islam yang yang semelehkan Kan bagus? Jadi jangan kita kata dunia ni jahat Dunia jahat, dunia maksiat Dunia nak tolong agama Allah disuruh Bagaimana tuan-tuan nak jadi mendapat dunia yang berjaya dalam dunia yang bagus ikut Quran? Ikut Quran je, selesai masalah. Tak faham tak Allah, saya bagi senang je. Analogi dia, afala yatadabbarun al-Quran? Apa kamu tidak berfikir tentang al-Quran tadabbur? Al-Fatihah Al-Baqarah Ali Imran An-Nisa Al ke okay. surah pertama Al-Fatihah surah kedua Al-Baqarah lembu Al-Quran tu kitab kalamullah kata-kata Allah tapi lembu Allah sebut dalam ni nama surah pula Ha. Cuba saya panggil mak cik lembu marak. Balik dengan kain-kain terlekung. Mak cik panggil saya lembu, saya ambil mic saya balik mak cik pula. Tak suka kita panggil lembu. Tapi dalam Quran Allah Taala letak nama surah lembu betina. Jadi adik-adik sini kalau nak berjaya ikut Quran. Jadi lembu ke ustaz? Dah ah, bodoh tu ha ni. Siapa suruh jadi lembu? pergi belah lembu nah pergi belah lembu ni yang mana dah habis SPM ni tiga bulan cuti ni buat apa main latar-latar Pi kepada pusat veterina tu no, jabatan haiwan pi ambil kursus ternakan lembu belah tengok lembu jenis apa yang ni lembu susu yang ni lembu daging yang ni bakar lembu bapak lembu punya kerja dia bukan buat apa pun kerja dia bagi mengandung lembu punya besar lah tuan-tuan kita tengok lagu tu Oi, dia ni tanduk aku mampu macam mana nak bela lembu susu macam mana nak bela lembu daging macam mana nak bela lembu bela bakar lembu abang-abang bela seekor bakar lembu pun kaya sak kawan ni pinjam sak kawan ni pinjam pinjam bakar tak berdosa ke Ustaz? Tak ada akad nikah. Lembu betul yang ni. Saya ingat lembu nak akad nikah. Tuan-tuan ada lima ekor lembu bakar. Tuan-tuan belah sini. Lembu untuk dibakar. Jadi gigolo lembu tu. Kerja dia pi pawah, pi beranak dengan lembu betina. Tu kerja dia. Allah. Bukan saja-saja Allah pi letak lembu. Padahal boleh letak Al-Baqarah tu ganti nama Muhammad, surah Muhammad, surah Isa ke, surah Yusuf ke, surah Isa tak ada. Surah Isa tak ada entah. Ya ada surah Ibrahim, surah Lut, surah Yusuf, surah Maryam. Pilih letak, tak dia letak lembu. Pasal apa? Sendiri fikir. Selain daripada ada kisah lembu, tapi dia suruh kita ambil pelajaran. Bila kita faham makan gaji saja boleh berjaya, kita lupa apa yang Quran pencerita. Contohnya lembu. Bila orang Islam tak suka bela lembu, Australia bela lembu. New Zealand bela lembu. Belanda bela lembu. Tuan-tuan pergi Australia, lembu lagi banyak pada orang. New Zealand, lembu lagi banyak pada orang. Belanda pun macam itu. Akhirnya, susu lembu mereka ada dalam peti air kita. Kita tak nak belah lembu, leceh, busuk, kotor. Ii, ii, nampak tak? Akak-akak ni kalau ada power belah lembu, ii, nampak tak? I tu lama geli. I. Cuba lepas ni buh. M kan bagus. Tak habis-habis I. Padahal banyak huruf lain lagi. Z pun boleh. J pun boleh. Bila I tu memang geli betul ya. I. Lepas ni tukar. B. Kan seronok sikit entah. Susu lembu dalam dunia perniagaan dia setahun satu trilion dolar Amerika. Tuan-tuan cuba tengok Belanda apa jadi, New Zealand apa jadi, Australia apa jadi. New Zealand dengan Australia tu duk hujung alam, hujung dunia tu. Cuba tengok tentera mereka apa jadi, ekonomi mereka apa, modern mereka apa. Dengan susu tuan-tuan. Orang Melayu masih lagi mengekalkan pahaman bodoh macam lembu. Lembu bodoh, bodoh lembu, bodoh lembu, lembu dia cucuk hidung. Bayangkan kalau kita ni di Malaysia ni Tanah Felda yang banyak-banyak ni Belah lembu Anak peneroka Duduk dalam Felda Belah lembu Di samping sawit Di samping getah Syarikat-syarikat swasta Yang ladang-ladang getah Ladang sawit di Malaysia ni Belah lembu Selesai masalah Belah ayam Belah kambing Ni sampai sekarang telur tak ada. Dah nak raya ni, nak buat baulu punya. Nak kacau telur mana, telur tak ada. Eh, tuan-tuan. Tuan-tuan, sebuah kereta Mercedes cushion dia dibuat daripada kulit Mercedes dia tak ada canvas kain tak ada cushion dia semua kulit dan tuan-tuan kalau naik Mercedes punya cushion wah wow, dia sedap. Saya suka tuan-tuan. Tambah pula duduk belakang pejam mata tidur. Cushion dia sedap, seat dia punya cover tu sedap. Dibuat daripada apa ustaz? Lima ekor lembu. Untuk menyiapkan cushion kereta dia, dia memerlukan lima ekor lembu. Sembelih, so, ambil kulit, buat sarung harga kereta Mercedes kat Leha berapa ringgit? Kat ada tanah 10 heka, bela lembu, suruh anak juga kulit lembu kat buah Mercedes, kaya raya anak kat Leha. Belum masuk daging lembu. Belum masuk daging korban. Tuan-tuan, sekawan saya beberapa tahun yang lepas dia buat korban. Dia buat korban satu Malaysia sampai luar negara. Korban dia. Berapa juta tuan-tuan dia dapat? Setahun dia buat korban, musim korban. Perolehan dia buat korban 24 juta ringgit. Siapa kata bela lembu miskin? Jom tuan-tuan. Tuan-tuan sini ada tanah ke? Tak ada tanah, pergi beli tanah pergi lembu jadikan lembu transit daripada Kemboja, daripada Thailand letak di situ, bagi makan bagi gemuk, jual abang-abang beli motor Modenas harga RM4,000, tahun depan abang-abang jual motor tu tinggal RM1,500 Yamaha yang mahal kok RZ hak lain semua jatuh tuan-tuan beli kereta RM300,000, RM200,000 RM100,000, Dua tahun lepas tu tinggal 20 ribu. Tapi kalau tuan-tuan beli seekor lembu. Hari ni beli 1,600. Tahun depan jadi berapa? Tahun lepas kita buat korban 5,000 seekor. Tahun ini dah naik 6,000 seekor. Kalau nak jadi kaya. Kalau duit tu lambang kekayaan. Al-Quran cerita macam mana kau boleh dapat duit. Daripada daging lembu kau boleh buka kedai Tom Yam daripada daging lembu kau boleh buka daging wak yu sepotong daging wak yu tu berapa ringgit telan elio kita mangah weh tu bakar salai-bakar salai puh salai, lagu tu pula tak pernah faham-faham tak faham sudah tangan lagu itik jatuh tak ada pula kita makan pula kalau bawa seribu balik manggah weh daging lembut batang pinang batang pisang harimau teriak semuanya ada Masya Allah Allah Ta'ala bagi nikmat pada binatang yang nama dia lembu ni kita duduk cocok ni vaksin nak pi Mekah no. haji tahun ini Covid kita cocok vaksin nak pi Mekah satu lagi apa dah meningitis menengonggong nama dia ha, nak sebut pun susah berpuluh tahun Makcik kantin sekolah cocok. Orang meniaga restoran cocok. Yang nak pergi Mekah dulu-dulu cocok. Diambil daripada apa? Asalnya vaksin lembu. Jadi ubat bila pergi Mekah jadi sihat. Paksa apa? Vaksin lembu kuat. Duk tengah jalan tak ada apa. Berhenti semua orang kalau dia lalu. Tak kuat apa? demam ke tak apa hujan ke apa ke dia lagu tu ngap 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 tak demam, tak batuk, tak sesma, elok. Sebab tu doktor-doktor ambil dia, buh dalam badan kita, kita pun tahan penyakit. Lembu. Tuan-tuan, saya pekerja. Orang jemput saya pergi bisnes Baru ni zakat pejabat zakat jemput saya cerita macam mana nak jadi berjaya dalam bisnes Ustaz soalan uh, Ustaz cerita about bisnes Adakah ustaz uh, seorang businessman yang boleh bagi kursus kat kita orang <laughs> Gelak saya tuan-tuan dia kata ustaz terlibat dalam bisnes Ataupun ustaz maybe ah uh, businessman Untuk bagi ceramah kepada kita orang Oh dahsyat tuan-tuan Begini cara saya jawab nak. Abang Saya Buat kebun Kebun sayur Lepas SPM Saya buat kebun sayur Begini saya tengok tanah ni Aku nak cangkui tak larat seorang-seorang aku saya ada kawan, dia ada traktor, saya belajar buat traktor Untuk apa? Untuk bajak tanah saya, gembui tanah tu nak tanam sayur. Lepas saya gembok tanah, saya sanggup belajar traktor bukan ada lesen pun. Piduk dalam kebun tu dua perak. Kemudian buat batas pula. Abang. Saya kutik tek lembu. Bawa penyodok tu. Bulan guni baja baja untuk sayur tu ada dua satu baja teh ayam satu baja teh lembu mangah oi baja teh ayam satu guni masa tu 10 ringgit oi oi ya oi bawa ni tak. sebab tu mangah-mangah kalau beli sayur jangan terus simpan dalam peti air potong dulu akak dia basuh bersih-bersih ni dah pergi beli-beli boh dalam peti air bawah dia pula agak-agak tutup buka tutup buka jatuh tanah tu dalam agak-agak faham tak oh saya berkebun saya kenai tek lembu saya kenai tek ayam cantu sekali gembur tanah nak bagi naik lama batu baru tanam bukan sembur tek ayam tek tu bukan tu. sebulan dua tu bagi dia rata lah pekerjaan saya nombor dua saya ni pembanci banci, banci Pi rumah orang banci saya kerja dengan satu universiti saya buat bancian di satu felda Pi ada hata nak buka ada buka pintu ada hata buka dada semua ada kita banci dia duduk kemban banci eh pintu kawan baju ustaz saya yang saya tak boleh lupa satu orang tu isteri okok dok baju tak pakai suami isteri duk menyorok balik pintu nama abang nama anak abang anak ada apa lapan uh, boleh saya tahu nama seorang-seorang satu dia ingat dua dia ingat tiga dia ingat dia masuk nombor empat dia tak ingat hak nombor empat tu apa nama tu dia panggil ita nama apa tau dia tanya kat isteri dia. Ita nama apa tau? Anak sendiri pun lupa tau kan? Eh. uh, haram tu. Eh. Saya buat kerja banci. Lepas tu, apa saya buat? Saya masuk sekolah. Saya masuk sekolah tahfiz, saya hafal Quran. Masa hafal Quran tu macam-macam kerja saya buat entah. Saya berniaga. Saya buka kedai, buka kedai pakaian, buka kedai kitab, semua kerja saya buat. Saya jadi imam masjid, saya jadi pensyarah universiti, lah sekali saya jadi penceramah. Ni penceramah ni pun rasa tak apa lama lah tuan. Nak jadi penyanyi pula kat leh awak. Eh. Lepas ni jadi artis pula. Tuan-tuan yang saya muliakan. Orang tanya saya, "Ustaz, bisnes apa?" Saya kata tak apa memang saya tak bisnes Tapi saya boleh cerita buat perniagaan Saya tanya dia pula Abang bisnes apa? Saya kata abang Abang bisnes ada 10 10 barang Dalam satu kedai ni ada 10 barang Abang bisnes Kalau abang nak Kedai abang untung Pelanggan datang Abang jangan ambil untung pada setiap satu benda. Abang rugi satu benda. Tapi untung sembilan benda. Kalau abang untung satu benda, abang nak ambil semua abang nak kedai abang lingkup. Satu barang abang kena jual harga yang rendah daripada modal. Tulis besar-besar situ. Baju selai seringgit. Orang datang macam ni. Modal tiga ringgit. Jual seringgit. Rugi, rugi. Tapi orang main. Ya Allah murahnya abang baju tu lagi lawa. Abang baju tu lagi lawa. Abang, abang, abang. Lah lah tu dia. Hoi, hoi, ya hoi, buat balik. Itulah cara nak untung. Ini jual kuih semua nak untung. Ha yang tu 4 ringgit. 4 ringgit, 4 ringgit. 5 tak 5, 5 ringgit, 5 tak boleh seringgit mangga. 4 ringgit. Nak, nak tak mau, nak tak tak mau sudah balik. Ramai lagi nak beli tu. No? Tobatlah orang tak beli. Bos tu, 6 singgit, 6 singgit, 6 singgit, panggil Ehsan, pimpin negara, upin dan ipin tu. Singgit, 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 singgit tuan-tuan. Tengok orang punya ramai-ramai, dia beli habis semua. Tu bisnes. Dalam Quran dia cerita bagaimana kau nak bisnes. Saya tak berminat dengan lembu, Ustaz. Tuan-tuan bayangkan sahabat saya, korban 24 juta setahun. Kalau tuan-tuan 24 juta setahun, berapa bulan nak habis? Berapa bulan nak habis 24 sampai mati tak habis ha? Kalau makan nasi sehari sebutik. 24 juta nak apa hari? Jom ada adik, adik yang SPM di sini pi. Pi bela lembu. Bela kambing, bela ayam. Buat bisnes. Ustaz nanti makwa saya tak mau saya, saya kerja selut, selekeh, dia suka saya kerja pakai tai Apa masalahnya ke belah lembu belah tai Pakai tai Kepi ladang lembu pakai taikot Begini je lah. Apa Saya tak minat pertanian Oh tak minat pertanian Habis tu abang minat apa Tak tahu saya tengah berfikir Ustaz. Kenapa abang tak ambil satu ayat Al-Quran Nama dia Besi surah besi al-hadid ni tiang tiang ni tiang ni tiang ni mangga dalam tiang ni ada apa mangga ada besi mangga sebab tu dia boleh tahan kubah-kubah dalam tanah kita ni ada besi mangga oi depa duk bubur besi penuh duk susun besi dia piling dalam tu pula dia ada tiang piling tu pula dalam tu pun ada besi kalau ada kayu bakau kayu bakau saya pergi ke Dubai saya pergi tengok Bush Khalifa jambat apa nama bangunan paling tinggi dalam dunia besi dia makna kalau disusun panjang dia 10,000 kilometer kalau dia sambung-sambung-sambung kan panjang, yang membina bangunan paling tinggi dalam dunia agak-agak tuan-tuan toke besi dia berapa bilion dapat yang buat KLCC membekalkan besi saja berapa bilion dapat, berapa ratus juta dapat yang membekalkan besi yang buat rumah yang buat bangunan dalam Malaysia ni toke besi dia siapa yang kontrol besi buruk siapa yang jual kereta besi siapa yang jual kereta rap kereta aksiden. ambil kepala potong ambil punggung potong ambil pintu simpan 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 jadi kedai besi buruk toke dia siapa ada orang Islam kita Al-Quran turun pada kita surah besi turun pada kita tapi kita tak ambil tahu benda besi yang jadi kaya yang jadi kaya yang jadi kaya orang yang tak baca Quran yang tak buat tadarus di Ipoh ada satu jalan nama dia jalan Bendahara tuan-tuan kalau cari kereta second hand cari spare part cari enjin cari generator cari kipas cari pintu kereta proton saga cari pintu bonet KE20 KE30 cari kepala lori semua ada kaya raya depa tuan-tuan. Kalau tuan-tuan kata kaya tu adalah lambang berjaya, Quran bagi tahu macam mana nak jadi kaya. Adik-adik kalau tak mau jadi bela lembu, pergi buat bisnes besi. Tapi jangan curi besi masjid. Penutup longkang dia sapu, penutup jamban dia sapu bukan yang tu. Besi mana ada turun harga tuan-tuan? Besi akan naik harga. Allahu Akbar Akak-akak Saya tak nak kerja besi Ustaz Berat lagi besi Busuk lah Ustaz Okey Akak ambil kerja yang wangi Akak Kerja apa Ustaz? Lebah Madu Lagi kak tak suka madu Mana ni masalah Sebut madu Terus tak suka Bukan madu menikah kak eh Madu lebah. Baik. Depa <coughs> tanya saya, Ustaz. Ustaz ceramah bulan puasa berhenti tak? Dok. Rehat. Dok juga. Setiap hari ada, ada. Yang rehat siapa? Yang rehat driver saya. Waktu saya ceramah dia duduk dalam kereta tidur. Sekejap lagi saya sampai Ipoh Driver lain pula, tunggu tukar. Driver tukar. Hak tak tukar saya. Tapi seorang ustaz, bulan posa tak kering no. Ustaz tak batuk no. Tahu, setakat 30 tahun ceramah ni, Alhamdulillah. Alhamdulillah. Saya pun tak ingat jadual saya untuk minggu depan. Sik saya sentuh bak ni Teringat ni Jadual saya untuk minggu depan ha, Ni dia Jadi tuan-tuan tengok <coughs> Jadual besok Besok saya cuti Nak bawa isteri buka puasa Kamu rajuk lah makcik tu Payah saya pula Tiga hari bulan Sebelah pagi Rakaman takbir raya Empat hari bulan, sepuluh pagi, Dewan Zahbar, Kementerian Pendidikan Tinggi Putrajaya. Pukul sepuluh pagi, Putrajaya. Petang, enam setengah petang, Perak Kop Berhad, Perak Corporation Berhad, Kesirina Convention Center. Lima hari bulan, besoknya, sembilan setengah pagi, Majlis Perbandaran Ampang Jaya, Auditorium aras 5 Menara Ampang Jaya. Petang dia, pukul 2. Baoste Plantation. Besok 9.30 pagi, tingkat 7 Dewan As-Sakinah Menara Majlis Bandaraya Alorstar. Daripada KL P Alorstar. Petang dia. Pagi Alorstar. Petang majlis berbuka kuasa bersama sukarelawan. Besok pagi, Dewan Besar PPD Kinta Utara. Petangnya, Great Eastern Takaful Berhad, Masjid Wilayah Kuala Lumpur. Besoknya, 8 hari bulan, 4.30 pagi. Pagi tuan-tuan, kuliah dan kiamulai. Masjid Al-Iktifak, Sungai Nibung bayang lepah sembilan setengah pagi masjid At-Taqwa kongsi balik pulau lah Masya Allah kalau tuan-tuan jadi saya macam mana dah tak minum tengok atas meja ni ayam pak tak pergi puasa tak wei betul lah puasa saya musafir tak faham faham tak faham tu dah Ambil madu lebah Ambil madu lebah Potong lemon Boh lah madu lebah Letak atas bumbung rumah Bumbung saya tinggi ustaz Letak atas garaj Atas poch Bila nak letak tengah malam Pukul 12 ke pukul 11 Nanti subuh masa sahur Minum InsyaAllah batuk hilang InsyaAllah sakit tekak hilang. Madu lebah campur dengan lemon, potong nipis macam kita buat fresh orange tu, potong, rendam, letak satu malaman atas bumbung. Biar dia kena embun. Ustaz kalau tupai Musa main kencing nasib lah. Capa semua kan? Saya buat entah. Sekejap lagi saya bangun pukul lima. Saya ambil kerusi, ambil. Alhamdulillah. Tu yang KRU ajak buat album. Syukur pada Allah. Umur dah 60, baru nak buat album. Apa ni? Nak buat album pula dengan KRU. Ayak tak minum sepanjang tuan-tuan duk dengar ceramah saya ni kameraman ni ada saya ceramah saya minum cuba tengok video saya berapa kali saya minum waktu saya ceramah orang selalu tanya petua hari ni saya bagi kat tuan-tuan madu lebah campur dengan lemon kita pi berembun dia sakit batuk batuk apa nama sakit tekak batuk Sora tak ada Sora lepas Madu lebah kau eh. Cuba buat madu Dua Saya ni ada penyakit Jantung Okey Jantung Macam mana ustaz boleh dapat jantung Dah Tuhan nak bagi Doktor sakit jantung pun sakit jantung Nak kata apa sebab stres Terlalu banyak bekerja Terlalu banyak berfikir Terlalu banyak bergerak Dua Tak tidur Tak tidur Berapa tahun? Lima hari? Lima bulan? Lima tahun? Lima belas tahun Saya tak tidur tuan-tuan Dulu waktu kecoh-kecoh saya dulu lah. Berapa tahun yang lepas. Saya keluar dalam suak khabar, keluar dalam televisyen. Sepuluh penceramah yang tak boleh masuk TV. Gambar saya ada. Kena gam. Saya kena gam ke apa benda kata lama tu entah ni. Sepuluh penceramah tak boleh masuk TV. Muka saya sengih elok. Saya kata kat isteri saya. Saya kata tak apa, tak boleh ceramah pun tak apa. Kita banyak kerja lain kita boleh buat. Salah satunya tuan-tuan, benda yang berkaitan dengan madu. Sebab saya kata pada masa itu saya sakit jantung. Tak tak ceramah pun tak apa, hangpa tak bagi pun tak apa. Saya kena jantung. Saya kena jantung 99.9% tersumbat. 100% tersumbat. Bukan satu, tiga. Sebab saya tak boleh tidur. Saya kata dekat rumah-rumah saya... Abang jaga, cadang nak kerja jaga. Rugi... Tak tidur tapi tak buat apa. Habis kerja jaga. Tu menung kat pos jaga. Dan saya tak tahu saya kena sakit jantung. Saya tak tahu saya kena serangan jantung. Kali kedua saya kena serangan jantung jatuh di Kelantan. Tu pun masa doktor cek saya dalam kecemasan, saya tak ada sakit jantung. Berapa doktor duk kerumun saya. Sejam saya, dia pun duduk-duduk perosoh saya. Dia kata, Alhamdulillah Ustaz, tak ada sakit jantung. Yang tadi, yang saya sakit tu apa? Itu mungkin uh, Ustaz penat sangat. Ustaz balik Umrah, Ustaz balik pada Aceh. Ni Ustaz buat roadshow pula. Johor, Terengganu, Pahang, Terengganu, Kelantan. Memang penatlah. Alhamdulillah, tak ada sakit jantung. Saya kata saya nak balik boleh tak? Dah pukul 12 nak balik. 12 malam. Eh tak boleh lagi Ustaz. Bos baru telefon. Bos kata... Cek Ustaz Azim Habis-habis. Eh nak cek apa? Tadi dah habis lah. Macam-macam wayar dah masuk semua. Cek semua dah cukup lah. Eh? Tak, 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 tak. Ustaz rehat dulu. Lagipun Ustaz tak boleh keluar. Di luar ni ramai orang. Kan jadi kecoh. Ustaz rehat lah. Bila dia pujuk saya... Buat NGO baru depa tahu saya ada sakit jantung. Tu belum tu memang tak ada. Tak nampak. Okey, habis. Selepas saya buat angiogram, berapa kali ustaz buat angiogram? Tiga kali saya buat. Saya buat X-ray jantung untuk tengok jantung. Saya buat angio tiga kali. Saya berlari sampai stage empat. Doktor kata Ustaz Kazim, Datuk, sudah turun, sudah cukup. Itu sudah lebih dah, empat sudah bagus dah. Saya kata boleh lagi, lagi, laju lagi. Tak payah, tak payah, tak payah. Nanti jatuh tumbang, saya susah turun. Saya boleh lari level empat, tuan-tuan. Stay empat lari, lari statik. Okey. Dia tanya saya, awak ada senam? Mana saya ada senam? Sibuk mengajar, Sibuk program TV mana ada. Apa awak buat? Makan. Madu lebah. Minyak zaitun. Madu lebah, minyak zaitun, habbatus sauda, durian Belanda dengan zafaran. Kak Leha apa? Jangan kata saya jual lah benda ni. Saya tak jual apa. Pergi cari sendiri. Yang mana sini ada sakit jantung Yang mana sini ada paru-paru tersumbat Yang mana sini ada nak nafas jadi susah Nak semayang pula Tu imam sujud lama sikit pun nak marah lah Tu imam sujud tu lama lah sikit Aku pecat tu imam ni sikit kot Tu yang ambil selipar Pintampar tu imam Si baik tu imam pandai elak <laughs> Orang tanya apa siapa Yang dia ambil selipar pintampar tampar tu imam tu rupanya tu imam tu dia baca surah ayat tu ada sebut nama dia jadi dia perasan tu imam tu perli dia tu yang dia pimpin kasut selipu api balun tu imam lepas ni tuan-tuan nak baca Quran tu imam hati-hati baca nama Yasin pun salah Rahim pun nama orang Latif pun nama orang mampu tuan dia tampar sikit tu imam pandai zilat kalau tidak berdesing telinga pun. Oh. Seminggu kena tampak dengan, kasut. Ulang balik kat leha. Nombor satu madu. Nombor dua minyak zaitun. Nombor tiga za'faran. Nombor empat habatus saudak. Nombor lima durian belanda. InsyaAllah. Napah jadi panjang. Napah lega. Paru-paru Okey. Bagus ni zaitun tuan-tuan. Watin wa zaitun. Bagus sangat madu lebah ni. Allahu Akbar. Jom tuan-tuan kita minum sehari secamca. Depa kata ustaz boleh tak pakai camca besi? Boleh kan? Ha? Kenapa tak boleh? Tak dia pun kata kalau pakai camca besi dia punya zat dia hilang. Besi tu pun Allah sebut dalam quran Madu pun Allah sebut dalam quran yang Allah tak sebut plastik dia kata kena pakai sudu plastik plastik tak ada dalam Quran hang kata besi tak bagus apa ha, tuan saya pakai sudu besi punya lama tak ada apa dia kata pasal dia ada apa besi dia tu dia iron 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 apa hangat serika baju ke iron no iron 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 apa balon pi lah ambil madu ori ke saya minum madu lebah tu bola kereta bola pusat tak buat beli ayam panas tu buh teh kosong buh madu lebah kacau buh habatu sauda itulah minum saya tak akan minum tepi jalan minum madu bayangkan tuan-tuan ubat yang begitu banyak boleh dapat daripada madu Berapa ramai orang Islam yang terlibat dengan madu lebah? Allah kata madu lebah tu boleh dapat daripada tiga, daripada bukit, daripada pokok, daripada yang dibela. Yang di tanah pun boleh, di bukit boleh, yang dibela boleh. Allah sebut dalam Quran, madu yang dibela. Masya-Allah. Kawan saya dia buka kilang madu dalam kebun longan di Thailand. Kebun dia buat buah longan, buah mata kucing. Dia bela madu, madu tu duk makan. Ustaz macam mana dengan madu kululut? No comment. Sebab saya dia ramai menegak madu kululut, no comment. Saya cerita madu lebah. Tuan-tuan yang saya hormati. Kalau tuan-tuan nak berjaya di dunia, ada cara dia. Ustaz, kalau saya tak nak bela lembu, saya tak nak bela lebah, saya tak nak bela apa nama besi. Saya nak jadi orang biasa, makan gaji ustaz. Boleh? Ada ada surah-surah ke ayat yang saya boleh amai supaya saya jadi orang yang hebat? Ada. Apa dia ustaz? Semayang. Saya nak jadi peniaga yang hebat. Ada ustaz? Semayang. Hang semayang hang akan jadi hebat. Hang buat kerja apa pun, hang jaga semayang, hang akan jadi hebat. Tapi kalau hang orang hebat, hang tak semayang, lama-lama hang down. Tuan-tuan, Al-Quran bukan setakat untuk dibaca. Al-Quran adalah rahsia terbesar kita berjaya di dunia. Dan rahsia kita berjaya di akhirat. Dan Al-Quran inilah yang orang tak suka. Orang cuba memesongkan Al-Quran. Yang akhirnya tuan-tuan, kita jadi terpesong. Pemesongan yang paling besar yang kita buat, manusia berasal daripada beruk. Sedangkan Al-Quran kata, manusia itu dari tanah. Tuan-tuan, saya ulang balik. Kita belajar dalam sains, manusia dari beruk. Al-Quran kata, manusia pada tanah. Hari ini, berapa ramai yang percaya pada beruk. Dia tak percaya pada tanah. Kalau saya sebut pada tuan-tuan macam ni semua tuan-tuan suka. Tuan-tuan yang dirahmati Allah, anak-anak cucu Adam yang dirahmati Allah, suka. Suka kan anak cucu Adam? Kalau saya sebut, tuan-tuan anak-anak cucu beruk. Apa? Buka dalam Quran surah juzuk 3. Nabi Ibrahim cakap dengan Namrud. Nabi Ibrahim kata apa? Tuhan aku yuhyi wa yumit tuhan aku boleh menghidup dan mematikan ibrahim dan jawab qala ana uhyi wa umit aku pun boleh menghidup dan aku pun boleh mematikan nabi ibrahim jawab tuhan aku membangkitkan matahari pada timur fa minal masyriq dan dia bangkitkan daripada timur Tenggelamkan Fil Maghrib Kalau kau betul Tuhan Wahai Namrud Kau bangunkan matahari daripada barat Dan kau turunkan di timur Tediam Namrud Dalam ayat tu Nabi Ibrahim kata Allah membangkitkan matahari Daripada timur pergi ke barat Maknanya Yang bergerak adalah matahari Bumi tak bergerak. Yang kita belajar sekarang apa? Matahari tak bergerak, bumi berpusing. Subhanallah. Jauhnya kita daripada Quran. Kenapa kita hari ini tolak Quran dengan mengatakan tidak ada ilmiah? Sedangkan Quran itu fakta. Heboh. Orang kata makhluk asing datang mana dia? Tuan-tuan duk dengar makhluk asing ni bila? Kita duk dengar makhluk asing ni daripada tahun 70-an. Space 1999. Maya, Maya. Space 1999. Star Wars. Alien, Predator. Mana dia? Allah terang-terang jawab dalam Quran. Ada tak makhluk asing? manusia tak boleh pergi ke bulan tapi hari ni kita percaya manusia pergi ke bulan Allah sebutlah di bulan tak ada kehidupan pi buat apa Allah sebut dalam surah al-a'raf wala fil ard wa ja'alna lakum fiha ma'aish ma tashkurun. tempat tinggal kamu hanya di bumi dan di bumi ni saja ada kehidupan yang kita hari ni sibuk pergi teroka bulan tu buat apa? Eh lemah tuan ada orang hadiahkan tanah dekat isteri dia di bulan 2 jutawan India beli tanah lot di bulan hadiah kat isteri dia agak-agak bila isteri dia boleh pindah bila boleh buat rumah bata nak beli tanah mana simen nak bawa ke mana Eh dia kata kita naik kapal terbang kan tak bodoh tu kan. Nak hantar kapal terbang ke jadah apa? Mahu duduk sini lah buat. Ni pemikiran kita dah dibawa tuan-tuan. Akhirnya kita lupa bahagian kita di bumi. Kita dok tengok hak di atas ni hak tak boleh kita pi. Hak di atas ni kata Allah untuk hari bulan engkau. Untuk cuaca engkau. Untuk Engkau nak tengok sistem cuaca. Tengok bulan, matahari, hari bulan. Tarikh. Tapi bukan untuk pergi. Ada fungsi masing-masing. Tuan-tuan yang saya muliakan. Semua persoalan yang kita nak ada di dalam Al-Quran. Seronoknya tuan-tuan bila baca Al-Quran. Kalau kita boleh tadabur. Kalaulah bulan Ramadan ni. Satu hari satu tadabur. Satu hari satu tadabur Al-Quran. Ui, tuan-tuan rasa seronok lah. Saya selalu cakap pada tuan-tuan, adik-adik. Tadi pun saya cakap kat masjid tadi. Nabi Nuh tu, buat kapal, umur dia berapa tahun? Berapa tahun umur Nabi Nuh masa buat kapal? Dia dakwah 850 tahun. Dakwah dia. Dakwah dia. Lepas dakwah dia ditolak, baru Allah suruh buat kapal. Maknanya umur dia dekat seribu tahun. Tuan-tuan ingat Nabi Nuh buat kapal itu umur tiga puluh. Bayang kita ni kalau umur 100 tahun suruh buat tiang sorang-sorang. Tuan-tuan Allah tak siap. Kena kaji. Nabi Nuh buat kapal punya besar. Pak siapa besar? pasal dia binatang boleh naik dalam kapal dah. Soalan yang tuan-tuan kena fikir, macam mana cara dia panggil binatang naik? Lembu, naik. Unta, naik. Macam mana dia boleh naik? Mesti ada cara dia pergi belajar. Tuan-tuan tengok dalam TikTok kan, ada orang yang belah kambing. Balik, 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 balik. Berlari kambing. Tonton Teng tak -teng -teng, tengok dalam TikTok dia panggil lembu dia balik. Balik lembu tuan. Ada yang bagi makan anjing. Berbaris anjing ni. Mary. Mary datang. John. John datang. Dolly. Dolly datang. Yang nama tak dipanggil dia... Tok seheran. Zaman Nabi Nuh dah ada. Yang ketiga. Tuan-tuan dia bawa segala binatang dalam kapal dia binatang dengan orang mana banyak makan kat leha gajah ke orang rimau ke orang bayangkan tuan-tuan Nabi Noh dia simpan air dalam kapal tu dia simpan lah apa dia mesti bawa air dia bukannya apa nama belayar sehari Beratus hari Takkan nak minum air banjir kot Tadah minum Boleh tak saya kata Nabi Nuh dalam kapal dia ada tangki air Air bersih untuk dia minum Boleh tak saya kata Dalam kapal Nabi Nuh Makanan terlalu banyak Sebab yang datang tu bukan orang Binatang pun nak makan Sekali dia minum berapa tan Sekali dia makan berapa kilo boleh tak saya kata makanan yang disimpan tu Disimpan dalam tempat sejuk Supaya makanan tu tak rosak Takkan dia nak lempak atas lantai Mesti dia bubur dalam store Store tu ada peti air Bila saya cakap peti air semua orang gelak <gila>, Gila punya ustaz Gila tak fikir Takkan makanan tu Tuan-tuan ingat gajah tu makan bubur asura Gajah bubur asura Cik fikir tuan -tuan. Tu nama dia Tadabur Dia buat kapal atas bukit Tinggi Bila banjir Naik banjir Soalan Ada tak banjir Pelan naik Pelan tenang tak. Allah kata hujan dari langit Air daripada bumi keluar Ribut hujan Masa ribut hujan Dengar Tuan-tuan Saya cakap Guna mikrofon ni pun Tuan-tuan tak apa dengar Dut bergema eh, Hello Bergema Bayangkan dia duk atas bukit Umur seribu tahun Tua Hujan Ribut Topat dia cakap dekat anak dia di bawah bukit. Hei anakku. Marilah naik tak kapal. Ni banjir lagi mampu yang ha? tak kira. main naik. Anak dia kata tak apa lah pak. Cik panjat lah bukit lain. Banjir tak sampai bukit lah. Agak-agak dengar. Kalau saya bercakap macam sini. Orang sana pun tak dengar. Bayangkan dia tua. Atas bukit bercakap dengan anak dalam suasana hiruk, pikuk, banjir, ribut Menjerit pun tak dengar Kalau dia guna telefon boleh tak? Cuba fikir Itulah nama dia mentadabur Kalau kita fikir Al-Quran ni tuan-tuan Hebat Subhanallah Jadi Bila kita nak start mengkaji, mentadabur. Bukan mentafsir, mentadabur saja tuan-tuan. Mentadabur Al-Quran. Ya? Paling cantik tuan-tuan bulan Ramadan. Macam tuan-tuan buat hari ni Ni pukul 2 sampai 3.30 setengah. Waktu ni landing time. Dahlah cuti. Tengah hari pula hangat pula. Tapi tuan-tuan mai sini boleh dengar ceramah. Allah. Jenis apa tuan-tuan ni? Dah lah tak ada tiang. Hak ada tiang tak apa tuan-tuan. Ni. Duk cokor lagu ni lenguh tuan-tuan. Dah lah gaut. Hebat ni. Hanya Allah sajalah yang balas. Dan sebab baik pemberi balasan pada tuan-tuan. Jadi insya-Allah kalau tak boleh buat tahun ini, tuan-tuan buat tahun depan. Minta penceramah suruh dia buat tajuk kisah Nabi Nuh. Kemudian kita bahas. Kemudian kita bincang kisah Nabi Yusuf. Kemudian kita tengok macam mana Nabi Musa membelah laut. Kemudian kita baca pula kenapa Allah letakkan surah semut. Kaji tentang semut. Kaji tentang surah labah-labah. Labah-labah. Kaji apa dia labah-labah. Masya Allah tuan-tuan. Saya bila baca surah labah-labah tu. -labah, Allah bodoh betul aku ni. Kalaulah aku ni jadi saintis. Lama dah aku bawa kejayaan pada negaraku. aku. Tapi sayang tuan-tuan. Labah-labah punya konsep hari ni internet dah ambil. Labah-labah punya konsep TikTok dah ambil, Facebook dah ambil, Mark Zuckerberg dah ambil. Internet tu tuan-tuan, Apple dah ambil. Nama dia labah-labah. Kita belajar sekolah bahasa so, perkara di dinding macam mana saya lupa lagu tu. Datang hari hujan laba pun jatuh macam mana. Saya sedar ada cucu ni semua lagu budak saya hafal Semua lagu budak cicak-cicak di dinding diam-diam merayap datang seekor nyamuk hap lalu ditangkap. Hafal habis lagu budak-budak ni. Okey, cuba tengok labah-labah kan. Dia nak buat makanan, dia keluarkan air leo dia. Spiderman macam tu. Spiderman, tu satu tiru dia, bohong lah. Air leo dia, dia sambung. Satu titik lah, point dia. Satu titik lah. Kemudian dia sambung, dia sambung, dia sambung, dia sambung, dia sambung, dia connect, dia connect, dia connect. Akhirnya menjadi sarang labah-labah datang makanan bergegar bila bergegar sarang dia pun datang main makan Tuan-tuan cuba tengok nak dapatkan makanan tuan-tuan kena ada connection nak dapatkan maklumat tuan-tuan kena ada connection daripada sana sambung sana sama sambung sini sambung sana sambung, sana, sambung sini sambung sini sambung sana sambung sana sambung-sambung itu nama dia inter Akhirnya membentuk satu jaring nama dia net. Orang panggil internet. Diambil daripada laba-laba. Cantiknya tuan-tuan. Daripada sarang laba-laba tu dia boleh dapat macam-macam maklumat. Saling bekerjasama. Dapat dekat orang ni, dia jadi paling kaya sekarang. Nama dia apa ni? Apple. Dia buat komputer, dia buat internet. Dapat dekat tokeh Facebook, sekarang toke TikTok dah tak jawatan tuan-tuan. Buat apa aku nak rehat, aku dah ada duit berpuluh bilion. Kita duk main TikTok tok tak tok tak tok tak. Dia kaya. Semua benda ni tuan-tuan Allah sebut dalam Quran. Sebab tu dah sampai masanya untuk kita betul-betul mengkaji Quran supaya kita boleh berjaya di dunia dan di akhirat. Cukuplah tuan-tuan saya dah ceramah 1 jam 35 minit. Sekadar itu sahaja saya minta maaf jika terkasar bahasa. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.